Saya tak tahu sebab pada awalnya pembangkang menuduh UMNO cuba memecah belahkan Pakatan Rakyat dengan cadangan untuk diadakan muzakarah dan sebagainya. Ini bukan kerajaan perpaduan. Kerajaan perpaduan ini is to me a non-issue. Bukan kerajaan perpaduan, cuma perbincangan muzakarah antara PAS dan UMNO. Jadi kita dituduh, Linkit Siang tuduh kita kata ini usaha untuk pecah belahkan Pakatan Rakyat. Tetapi saya melihat itu sebenarnya kenyataan tersebut adalah usaha untuk menutup masalah yang sedang berlaku dalam Pakatan Rakyat hari ini. Kita cuma mempelawakan PAS untuk adakan perbincangan. Takkan dengan dengan jemputan itu yang kerdil, yang kecil itu boleh menjadi masalah yang sekian besar dalam Pakatan Rakyat. Kita pun tak pernah sejak tahun lepas, tak pernah ada muzakarah dengan PAS. Cuma idea untuk memulakan semula muzakarah. Just an idea to start the muzakarah and this is what happened. So I don't think it's because of muzakarah ataupun unity government yang menyebabkan masalah dalam Pakatan Rakyat. I think there's some serious problems in Pakatan Rakyat. Serious problems maksudnya, ialah PAS, ada satu faction dalam PAS yang kata they want to be with Pakatan Rakyat. Tapi banyak soalan yang tak dapat dijawab. Contohnya, mana senarai kabinet bayangan? Where's the list of the shadow cabinet? Siapa nak jadi Perdana Menteri? Kerajaan Pakatan Rakyat. PAS dalam muktamar kata dia nak jadi Perdana Menteri. Tapi I don't think DAP dengan keadilan setuju. So ini semua serius, masalah serius. Dalam Pakatan Rakyat tak ada kena-mengena dengan muzakarah dengan UMNO. Muzakarah dengan UMNO just our invitation to PAS. Kalau ada masalah dalaman, kita tak tahu. It's their business. So don't blame us if your house is on fire. Datuk Nyak Aziz kata, mereka dalam PAS yang ingin kerja perpaduan adalah Monica UMNO. Ya ke? Saya tak tahu. Adakah itu bermaksud bahawa mereka yang nak bersama dengan Pakatan Rakyat adalah Monica DAP dengan keadaan? Itu boleh dikatakan oleh salah satu pihak lagi kan? Bukan saya nak jawab, cuma janganlah buruk sangka mana-mana pihak. Salah PAS ni untuk muzakarah ataupun untuk menyatakan untuk kerjasama dengan UMNO sehingga Mufidul Am tu boleh mentafsirkan demikian. Sebenarnya saya tak tahu kenapa jemputan yang begitu begitu ikhlas dengan yang begitu simple, begitu mudah menjadi masalah yang begitu besar. Sebab bukan kita nak tubuhkan kerajaan perpaduan. Saya cadangkan supaya apa yang berlaku tahun lepas, perbincangan antara beberapa pemimpin UMNO dengan PAS, diteruskan, itu saja. Takkanlah kita tak boleh bincang dengan mana-mana parti politik. Malah parti komponen BN pun kata tidak ada masalah UMNO kalau nak bincang dengan PAS. Bukanlah dia apa-apa kerjasama yang formal. Ini cuma perbincangan, tetapi dengan kita cadangkan perbincangan itu pun dah ada masalah. Jadi saya tak boleh jawab bagi pihak pemangkang. Soal kerajaan perpaduan tak timbul. Buat masa ni tak timbul, kita cuma cakap tentang muzakarah, tentang perbincangan. Muzakarah, perbincangan. Dan semalam kalau kita teliti betul-betul sidang akhbar Datuk Tuan Guru Haji Hadi, dia tak kata yang dia tak nak muzakarah. Dia cek betul-betul dia punya press conference. Dia tak say dia nak muzakarah. Yeah, but I said with my exco PC yesterday that those issues can be discussed at the muzakarah. Not a precondition, but discussed at the muzakarah. Anyway, it's up to the leadership of UMNO and PAS to decide. I'm only giving pemuda punya perspective.